Penubuhan makmal prototip revolusi industri keempat IR 4.0 oleh Perbadanan Ekonomi Digital Sarawak SDEC dengan Perbadanan Pembangunan Teknologi Malaysia MTDC akan mengukuhkan lagi usaha pendigitalan ekonomi di negeri itu agar berdaya saing di peringkat antarabangsa. Pengerusi MTDC Tan Sri Abdul Rahman Mamat menegaskan pihaknya menyediakan platform untuk menghubungkan jaringan perniagaan perusahaan kecil dan sederhana PKS di peringkat nasional dan tempatan bagi memacu kemajuan syarikat startups. Kerjasama bersama SDEC ini akan melibatkan pembinaan keupayaan kapasiti latihan, keusahawanan serta pemindahan teknologi kepada komuniti PKS. Execute this adoption of technology and transfer of technology. The most important element is the ecosystem. So both the state of Sarawak or perhaps federal authorities like MTDC, we should be able to contribute in creating a conducive ecosystem, especially for our SME. Ideally, we should know where they are, at what level. We are talking about 4.0, but we do not know whether they are at 2.0 or 3.0, right? So ideally, we should be able to do that. But for private sector, they cannot wait, you know. What they have to do is, if they can see that it's a very conducive for them to make money, or to modernize the operation of SMEs, I think they will come in. That's what we are trying to do now. Technologies are available. Tambahnya, situasi kekurangan tenaga kerja asing ketika ini juga menyebabkan keperluan tinggi untuk sektor swasta mengadaptasi teknologi agar tidak ketinggalan terutamanya di peringkat global. Beliau berkata demikian semasa sidang media Majlis Perasmian Makmal Prototype IR 4.0 MTDC dan SDEC di Tegas Digital Village Kuching pada Isnin.